cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Malu bicara dan isu semasa kami garapkan secara langsung. Panel panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Adakah mereka monster rekaan Frankenstein? Dewan Pemuda PAS membuat laporan polis berhubung penyebaran surat didakwa sebagai surat yang dipertuan agung Al-Sultan Abdullah Ahmad Shah kepada Tan Sri Mahyadi Mak Yassin. Menurut timbalan ketuanya Ahmad Fadli Syari, pembocoran surat tersebut telah menggugat kestabilan dan keharmonian negara. Tindakan menyebarkan surat tersebut kepada umum yang dimuat naik oleh sebahagian pimpinan pembangkang adalah satu perkara yang bercanggah dengan akta rahsia rasmi katanya dalam satu kenyataan ahli parlimen itu berpendapat penyebaran surat berkenaan adalah suatu tindakan tidak beretika katanya tindakan itu juga telah menimbulkan polemik dan kekecohan dalam kalangan masyarakat serta menampakkan seolah berlakunya krisis di antara istana dan eksekutif ini kelakar. Bukankah Setiausaha Agung PAS Datuk Seri Taibuddin Hassan yang memulakan polemik dan kini bertelagah dengan Istana apabila tiba-tiba mengumumkan semua aduan darurat telah dibatalkan pada 21 Julai lalu? Seluruh rakyat di negara ini keliru dengan perbuatan kerajaan tebuk atap yang ingkar titah yang diputuskan nagung itu. Mana datang akta rahsia rasmi. Sebagai manusia beretika seperti yang disebut oleh Ahmad Fadli, mereka sepatutnya ada rasa malu dan meletakkan jawatan bukan menggunakan kuasa untuk mengekang hak dan kebebasan bersuara. Ahli Parlimen Sepang yang juga bekas timbalan Menteri Undang-Undang Kerajaan Pakatan Harapan Muhammad Hanifah Maidin bertanya adakah depa ini sama macam makhluk atau monster rekaan Frankenstein? Beliau mengambil analogi pisau yang diberi kepada seorang chef. Dia cenderung untuk guna sebagai alat dalam proses menyediakan makanan. Tetapi jika pisau itu terlepas ke tangan orang yang bukan sahaja kurang akalnya tapi gedebe dan samseng pula tu mungkin diguna pisau itu untuk depa membuat perkara-perkara yang berbahaya. Ujarnya, inilah yang umumnya dilakukan oleh mereka yang zalim, yang cenderung kepada salah guna kuasa, yang diktator atau yang tidak dipilih berdasarkan prinsip demokrasi. Depa cenderung melihat undang-undang itu adalah instrumen pemberi kuasa. Sebalik mereka yang biasanya dipilih secara demokratik, cenderung melihat undang-undang itu adalah sekadar alat atau instrumen yang menghadkan kuasa depa. Katanya, menurut Hanifah sekiranya perlembagaan itu dianggap undang-undang tertinggi mereka yang jadi kerajaan sepatutnya melihat undang-undang itu lebih kepada menghadkan kuasa daripada memberikan kuasa bila berkata itulah sepatutnya fungsi dan peranan utama perlembagaan ia biasanya digubal atas kefahaman tersebut iaitu ia tidak mahu memberikan mana-mana kerajaan atau pemimpin untuk bertindak seolah-olah mereka diberi kad blanch atau kebebasan yang mutlak. Hakikatnya kata Hanifah undang-undang adalah alat pengekang kuasa. Orang putih kata kad blanch itu macam cek kosong lah ujar Hanifah. Jika negara sudah ada perlembagaan tutup ada juga gomen atau pemimpin yang cara depa perintah macam depa itu bertindak seolah-olah depa duk rasa depa diberi cek kosong untuk puaskan hawa nafsu serakah depa atau buat apa saja yang depa suka. Para pengkaji undang-undang jadi prudent pun pening ke orang seperti ini ini makhluk apa ya para pengkaji itu akan tanya. Dalam hubungan ini, Jom China ingin mengulangi hadis yang para pemimpin sudah pasti sedia maklum. Hadis yang diruayatkan Ibn Umar radhiyallahu anhu menyebut Nabi SAW bersabda, ketahuilah setiap kamu ialah pengembala iaitu pemimpin dan setiap kamu akan ditanya mengenai gembalaanmu iaitu kepimpinanmu. Seorang pemerintah berkuasa terhadap rakyat akan ditanya mengenai kepimpinannya. Seorang lelaki ialah pemimpin keluarganya dan akan ditanya mengenai kepimpinannya seorang wanita ialah pemimpin di rumah tangga suami dan anak-anaknya serta akan ditanya mengenai kepimpinannya seorang hamba ialah pemimpin atas harta kekayaan majikannya yang diberi amanah kepadanya dia juga akan ditanya mengenai kepimpinannya ketahuilah setiap kamu ialah pemimpin dan setiap kamu akan ditanya mengenai kepimpinannya hadis riwayat muslim pemimpin bertanggungjawab memakmurkan negara dan membangunkan tamadun bangsa. Sebaliknya, pemimpin kerajaan tebuk atap membiarkan dirinya dan penyokongnya bergelumang dengan fitnah di media sosial. Sebagai contoh, kononnya Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad yang mengetuai pasukan petugas khas menangani COVID-19 Selangor, STFC, gagal mengekam pandemik COVID-19 di negeri berkenaan. Sedangkan kerajaan negeri hanya mampu memainkan peranan sebagai pelengkap dan pembantu sahaja. Kuasa sebenar berada di tangan Kementerian Kesihatan Malaysia yang dikawal oleh Datuk Seri Adham Baba yang enggan berkonsultasi Si data COVID-19 dengan Kerajaan Selangor. Justeru apa yang sudah Kerajaan Tebuk Atap sebagai pemimpin lakukan sejak langkah syaratan pada hujung Februari tahun lalu selain kegagalan. Anda kata makhluk rekaan Frankenstein memang tak ada rasa malu kerana dia tidak punya hati nurani dan tidak dapat membezakan antara yang baik dengan yang buruk. Semoga gerombolan ini sempat bertaubat sebelum benar-benar menjadi Frankenstein.